ada saya pecahkan rahsia budak-budak tu. Saya ni kan cikgu kaunseling kat sekolah ni. Jadi semua rahsia memang saya simpan. Alah, percaya sangatlah cakap budak-budak tu. Dah nama pun budak. Apa benda yang nak percaya? Kita sebagai cikgu ni kena percaya antara cikgu-cikgu yang lain. Eh, awak tuduh saya lagi? Awak ni memang nak kena. Saya tak buat. Ya Allah, sumpah bukan saya yang buat.